Kak molek warna pink. Allah. Jangan tiru deh. Abang lah jumpa chicken tenders paling gebu, paling murah ditupak dalam cup dengan sos special yogurt buah naga. Telur tepung semua 10 yen, ada sup kaki lembu sini. Buah naga original. Skopek ni 10 ya je. Oh ni 10 ya, ni 10 ya. Bawa buah naga pula. Ya Allah. Untuk buat gapo ni? Agaknya. Untuk buat gapo buah naga ni? Buah naga ni kita nak buat sos ni. Sos Makan dengan air chicken tender ke, air goreng ke memang. sos buah naga. Pertama kali dah ni Pertama ditupak. kali tupak. Kau Kelantan kau? Malaysia. Malaysia. Okey, kita belah dua. Comel ni. Buah naga ni kita buih. Lepas tu kita pergi blend. Lepas tu kita campurlah dengan sos-sos kita, mayonis apa, rasa-rasa. Jangan tiru deh, semua. Kalau orang makan tak puas. Kita beli ni. Tambah yogurt. Mari kita kucing ni. Oh dia merah dengan buah naga. Ya merah dengan buah naga. Bukan pewarna. Ni sos buah naga original. Kena makan dengan chicken tender ni. Memang tak gila. Memang saya tak tunggu. Tak cari mari dah sekarang. Lah ni kat yang nak buat chicken tender. Kita proses sendiri, tak serupa tempat lain. Kita kena lembut-lembut belai. Jangan ganah-ganah lah. Kita tak masuk dalam, dia tak pergi comel. Dia jadi geng. Baru kita bubur dia tepung pula. Oh lepas pula. Ini pun kita kena belai dia juga deh. Cream tea ni. Ni chicken tender baru. Air, lagilah comel ni. Adik ni mari buluk lu. Mari tu. Sedap tak? Sedap. Molek tak sedap. Tu mari buluk dah. Duit ambil mana? Nampak dalam. Tengok ni. Oh gebunya. Tengok ni Kering-teng. Tengok ni. Allah Duri tengok ni Sebab kita adun dia 2 kali masuk air, celup air. Lepas tu kita belai manja. Skopek ni kita jual harga 10 ya je. Chicken tender kalau kecil 7, kalau besar ni. Memang ada inoki. Ada memang dia kena letak inoki. Pilih. Boleh pilih sos. So apa ni? Ni cheese, ni garlic sauce, ni buah naga. buah naga tu lah? Dagon sos. Kan, Kalau kita nak gelas macam mangkuk besar, macam cicak gitu tu ada? Boleh. Kita ikut pelanggan nak lagu mana. Oh ya, kalau beli chicken tender ni memang confirm dapat so. Kalau nak tambah, boleh tambah. Ya so. Boleh. Benar 3 ke so? So je, kalau tambah 2 jadi 3 pun boleh. Marilah di warung Sukaporango. Kita mesti dah legut tupak Kelantan. Belakang ramai-ramai tu makan sup tu. Sup giabok, sup kaki, sup keting, sup perut bakar, perut goreng semua ada. Ni ayam belah. Memang fitting juga tu dengan chicken tender. Saya tengok KFC sedunia. Fitting lah. Fitting. Jadi fitting dia ni memang susah lah. Ikan ni. Ikan apa tu? Ikan selayar. 4 ekor 10 ya. 4 ekor 10 ya. Kena makan kat ayah ni. Tunggu kat ayah diri mari kejap lagi. Kita akan komen depan muka dia. Pening lah. Nanti ayam. Wih kau mak-mak. Doahnya ayam ni. Ayam goreng tengok ni Bulu molek ni. Dia DYA dah. DYA. Oh DYA sebut dia, bukan dia. Dia pun boleh, DYA pun boleh. Baby kat ayah tu sepenuh kepuk kat ayah deh. Kepuk segera kat ayah. Kepuk baby. Ni rangut molek. Cumanya masa kari. Tak ada hari. hari. Rasa kepuk. Tanpa nyicah pun rasa belakang kepuk. Lemak. Lepas tu rasa macam oregano kita ada. Ada rempah. Lepas tu ada paprika tadi. Ada paprika. Bakso lados. Ada lados. Esok naga gitu. Dia suka manis-manis lemak. Dia masam sikit buah naga rasa tu tak ada rasa dia. Rasa yang manis lemak lah. Original. Dia mayonis. Ni sos. Ni garlic sauce Garlic. Bawang putih. Ni gitu rasa bawang putih. Sedap. Dressing ke. Cimeng ada berlaku mana-mana pun. Standard tapi tak masing. Ada air goreng dia fried chicken. Dah bila makan dah saat ni kau kata dah bila kau makan. Tak sia dah. Sebelum start video tu makan dah. Jamu. Katanya air goreng sini murah deh. Murah. Berapa dah? Pak Yas ketu. Kalau suka ni murah lajak. Tak tahulah yang nego tu kat mana. Berapa dah? Ikan celup tepung. Dia saya dia antara 3 hingga 5 ekor. 10 ya. Ni ikan besar kan. Ni ikan selayar ni deh. Awak ni ikan selayar, ikan kembung pun ada. Tapi banyak orang nak ikan selayar sebab dia sedap, dia lembut ikan selayar ni sedap pada ikan kembung. Pedas agak panas. Udang berapa ya? 10 ya. 10 ya tu. 10 ya belakang. Ni 10 ya, ni 10 ya. Memang abang ya Allah ya ada nyakit kan tak apa lah. Nyakit banyak weh buat review ni kan. Nyakit banyak weh lah. Tapi tengok orang yang dah belakang habis. Deh. Boleh buka kosong tinggal belakang. Jadi maksudnya orang boleh makan lah dia. Bila boleh buka tengok telur.
Ada telur? Oh, ada pala. Telur. Lah, kapu dia pala ho. Ada. Telur lemuk. Oi, sedap. Oh, patut kata bahi makan kepala ni. Ada ya. Kau jadi bodoh lah ayah. Tak payah makan udah banyak tak jadi bodoh ni. Sidi ada. Boleh naik ke molek. Oh, boleh naik ke molek ni kalau bodoh naik ke. Sup kapung kat ayah ni. Sup tapak kaki dah. Sup tapak kaki lembu. Sup tapak kaki lembu. Kita usah sore dibayar belah-belah lagi ni. 10 kaki batang giabok bukannya tapak kaki 10. Kalau tapak kaki ni adalah kat dengan 80 toko. Oh, bakar gitu. Bakar. Memang bakar. Oh, you bakar dulu dia rasa Aroma macam aroma dia. dia arang. Dia macam arang sikit. Kita bakar sampai hari, kita ketuk, kita basuh, kita gebuk 5 jam. Pas lemuk dia. Lemuk dia naik molek. Tak manis. Tak. Memang kita tak bergula, sikit pun tak bergula, putih pun tak bergula. Dia repah kapur ni, dia repah asam mana kapur. repah kapur? Repah kapur ni kita bagi lepas-lepas tu capur, kita masak tumis, kita buat sup. Kalau set awak ni cuti sekolah ni, nak makan chicken tender kapung, nak makan ayam goreng, nak makan cucuk tepung ni, ini harga murah ni 10 ya ni 10 ya. Hak ni berapa ya? Itu 10 ya. 10 juga. Hak ni Di Pak Yas Ketua. Pak Yas Ketua. 12 ya. 12 ya. Boleh mai ke warung sup kapung, kedai sup kapung Baby Ya di Kapung Jalan Jalan Rut, Tupak, Tupak. Kelantan. Dia tapi mencari ni kerapuk sekera Baby Ya jumpa kedai dia. Tak percaya kedai ni sup kapung pun jumpa juga. Boleh saja. Weh. Ya gitu. Pekat molek warna pink dia. Creamy garlic. Gini ya Kak Ya. Siapa-siapa tunjuk video ni, macam contoh mari saya tunjuk video Abella ni, sekotak dah saya habis. Kotak chicken tender, kotak ayam dah habis habis. Lepas tu dia kenyal lah. Sungguh tobat tobat kali ni. Bagi tobat habis dah sekotak. Kak Ya bagi inoki. Boleh? Boleh. Deh, inoki makan inoki percuma Boleh. ya bagi. Boleh tak gitu? Boleh, boleh. Betul tak? Boleh lah kita sedekah boleh-boleh.